سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Mana pun kita pergi, kalau kita ada dengar ada sejarah dekat tempat Madinah itu ini, dia tak ada benda yang boleh lawan dengan Masjid Nabawi. وتبسم النبي تبسم، اللهم صلي عليه. قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما. يا سيدي يا محمد صلوا عليه شفيع الأمة. Masjid yang pertama yang dibina oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kadang-kadang terlupa masjid apa yang pertama dalam Islam. Tanpa kita syak, ia adalah masjid di di Mekah, iaitu Masjid di Haram. Tetapi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, masjid apa yang pertama? Ia adalah Masjid Quba. Qamarun, qamarun, qamarun sidna Nabi qamarun. سيدنا النبي وجميل محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته واتحلى بصفاته يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مكة. Uhud ni adalah salah satu kebesaran dalam Islam, iaitu Nabi SAW sebut hadzal jabalu yuhibbuna wa yuhibbuhu, bukit yang cintakan kami dan kita pun akan cintakan dia. Ya Nabi Allah, assalamu alayka ya ya Rasul Allah, assalamu alayka ya habibi ya Nabi Allah. Allah Nabawi. I like it here. Very cool. But like, a lot of people like get so like them. Then they get so like me also. So what the map very soft. The gate also very easy. Especially 330. دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي يا إمام Thank you.
hati amat sayu. Rindu sangat. Rindu sangat betul. Baru walaupun baru berangkat dalam setengah jam yang lalu ya. Makan pun tak ada nafsu makan. Rindu saya rasa rindu. So insya-Allah kalau ada peluang saya mesti akan patah balik. Aku menyambut panggilanmu. Tiada yang sekutu bagimu. Setiap gerak amalanku hanyalah keranamu. Tawaf di Ka'bah penuh syukur pada rahmat dan kurniaanmu. Menghirit jiwa yang berdosa, menada jirus maufiyah. Bersama Jemaah Hamidah berada di Jabal Ramah, di mana Jabal Ramah ini tempatlah pertemuan Nabi Adam dengan Siti Hawa setelah dia dulu diturunkan dari surganya Allah Subhanahu wa taala. Gara-garanya dia memeti atau mendekati pohon Khaldi. Very cool right now. I think about berapa degree ustaz? 16. Dia minta keras-keras. Ada keras. Tambah biji, campur rial. 80 rial. Money on 10 rial 4 biji. 4 biji 10 rial. 10 rial 4 biji. Patin basic fix. Sedap. Tak boleh bawa balik. Mesti makan kat sini eh. Gone for 5 riyals. Very nice. Aku makan. Allahumma salli ala al-Mustafa Habibna Muhammad alayhi salam. Allahumma salli على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. رقت عيني شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. وحشنا يا رسول الله يا سيدنا، شوقنا زاد والله، مهما طول الغياب محمد مشتاق لك والله. محمد قلبي عليك صلى، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت كيفما أهواكم، من أنا لولاكم.
Alhamdulillah, terima kasih banyak kalau diizinkan Allah kita nak pergi lagi. Alhamdulillah, Amida punya travel agency dia punya servis bagus lah. Abang memandangkan kan, semua teratur lah, semua jalan smooth kan. Tak ada yang kata orang macam kokap lah. Sekali ni saya dapat satu grup yang semuanya macam family dan penuh dengan kasih sayang. لو قطع وريدي في حياتي ماضي قلت والله أنا في هواكم راضي من أنا من أنا من أنا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Hamida Travel kerana percaya kepada khidmat saya, dan juga terima kasih kepada semua jemaah kerana boleh bersabar dengan saya. Dan tanpa pertolongan anda semua, perjalanan umrah kita ni pun tidak berjalan dengan lancar. Tapi terima kasih banyak-banyak di atas dorongan dan sokongan dan saling membantu antara satu sama lain. Terima kasih, saya doakan umrah mabrurah, wasa'yan masyukurah, wadhanban manfurah, wadhanban maghfurah, insyaAllah. Terima kasih, kita jumpa lagi. Terima kasih.